So nasihat saya buat cikgu, sambung nasihat saya buat cikgu. Okay, nasihat saya buat cikgu macam ni. Todak satu pasukan yang bagus. Okay. Todak satu pasukan yang baik. Saya sangat baik dengan Cik Lan. Saya sangat baik dengan Haji Lan Todak ataupun Roslan Rashid. Saya sangat baik dengan dua figura hebat ni guys. And even terus terang saya cakap korang, Haji Lan Todak ataupun Roslan Rashid antara orang yang invest juga di Homeboys. Dia is part of investor di Homeboys. So Haji Lan Todak dia cakap, "Di, aku tengok baju kau boleh pergi jauh. Anah tambah sikit modal, buat banyak sikit." So itu Haji Lan Todak. Daripada Todak eh, Todak guys eh. So Todak ada good capital, orang yang baik, ada big boss yang sangat baik. Big boss eh. So masalah di Todak saya tak tahu dekat mana. Dan play-playnya pun okey, baik, bagus. Saya rasa on apa mid-tier of management, antara management dengan player pun saya rasa di pertengahan tu pun bagus juga sebenarnya kan. Mungkin mungkin diorang diorang tak ada wake up call lagi kan, diorang tak ada wake up call lagi. So that's why diorang bukan tak berani buat perubahan lah kan, bukan tak berani buat perubahan lah. Macam saya tengok apa ada komen cakap Todak tak mau, tak berani buat perubahan. Bukan, saya rasa Haji Lan Todak ataupun Roslan Rashid ataupun Abang Lan Todak eh, Abang Lan eh, Cik Lan eh, memang sangat-sangat-sangat nak tengok anak-anak buahnya jauh ke depan. Tapi input yang dia dapat dan input yang dia dapat mungkin kurang dekat situ. So saya mengharapkan Todak ataupun pasukan-pasukan lain kan, kena faham, kalau kita bermain di Malaysia kita kuat, bila kat luar kita kena prepare more than 100% lah macam tu. Same goes to Homeboys kan. Homeboys, kenapa Homeboys buat semua ni by tahun ni? Sebab kita rasa tahun ni lah tahun terbaik kan, sebab kita dah ada duit, kita dah boleh beli player, kita dah ada good preparation, macam tu lah. Eh, terima kasih yang bagi gift, terima semua, terima kasih yang bagi gift. So macam tu lah guys kan? Macam saya cakap, diorang kena step up the game lah. Kena buang stigma macam okay nak contoh eh, saya mungkin lah, mungkin bukan orang yang betul untuk cakap ni kan. Sebab sebenarnya macam Ikuto saya letak dia sama macam Ava, Ashi dia sama macam Vince. Okay, position dia, position Ashi dengan Vince, Ikuto dengan Ava. So macam tu. So Ava ni dia akan structurekan, okay di tahun ni ini budget kita. Okay di tahun ni jersey kita nak keluar macam ini, design dia macam ini. So Ava ni orang yang mengambil tahu semua perkara. Okay, and tak kisahlah korang cakap dia jahat ke apa benda kan, tapi dia ambil tahu semua perkara. Jersey, okay, varsity player, kemasukan Solos, okay, pergerakan, kemasukan Warlord Barbosa, Ava, okay, Ava yang buat ni. Lepas tu perancangan PUBG Mobile, kalau dia cakap okay di PUBG, bajet dia macam ni je, kita tak boleh lebih, sebab dia tak boleh, PUBG ni dah rosak, so kita jangan lebih. ML ni kita spend macam ni. So ini outcome dia. So Ava tu perancang Ava. So selepas Ava, okay, di Division Mobile Legend, di narrow down ke Vince. Vince yang akan menguruskan jadual, Vince akan menguruskan tengok diorang punya scrim, Vince akan pastikan diorang training, diorang bangun. So nampak tak? So masing-masing dia ada role masing-masing. Dan saya selalu cakap, Abang kau jangan kacau kerja Vince, Vince kau jangan kacau kerja Abang. Diorang respect each other, diorang tak pernah kacau. Vince cakap okay di player bagi tahu Vince, okay, sebenarnya player akan bagi tahu saya terus je sebenarnya, tapi di Homeboys ni dia hierarchy dia macam tu. Player boleh bagi tahu saya terus, tapi dia respect Vince. Walaupun Vince ni dulu diorang punya teammate, tapi bila dah naik manager diorang respect Vince. Diorang cakap Vince, kita orang nak jaket baru dengan kita nak jaket baru, kita nak seluar, kita nak baju baru, and next season kita nak kasut. So Vince akan sampaikan ke Abah, Abah akan cakap okay di jaket kita nak macam ni, di
okay ke dia. So kalau kita produce 100 jaket, kita boleh datang return, and return ni kita boleh buat diorang satu lagi jaket FNF. Macam tu. Dan saya orang yang akan tengok, okay benda ni betul tak, dan structure ni betul tak. So itu point dia lah.